ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin hadirat rahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama-tamanya tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian, kita mengucapkan banyak-banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat, penjagaan, keselamatan, rezeki yang Allah beri pada kita pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita mohon lagi tuan-tuan okey, daripada pagi sampai tengah hari ini, dengan keselamatan dan kesihatan Allah bagi pada kita ini, okey, kita mohon Allah Subhanahu wa taala bagi kita kekuatan untuk tukar nikmat ini jadi amal soleh. Kejayaan kita tiap-tiap hari tuan-tuan adalah bukan apa yang kita capai Kejayaan kita tiap-tiap hari adalah bukan apa yang kita terima tuan-tuan Tapi kejayaan kita tiap-tiap hari adalah apabila kita boleh tukar nikmat yang Allah bagi pada kita hari ini jadi amal soleh. Itulah kejayaan kita tiap-tiap hari. Jadi kalau kita boleh fokus tuan-tuan kalau kita boleh fokus pada amal soleh, okey, dalam hidup ni Allah akan bagi kita jaminan. Okey, kita akan dapat kehidupan yang baik. Dan benda ni Allah sebut pada surah apa tuan? Pada surah Hud Tuan buka pada surah Hud juzuk yang ke-12 Surah Hud juzuk yang ke-12, surah yang ke-11. Apa dia jaminan yang paling baik? Jaminan kehidupan yang paling baik tuan Jaminan keselamatan yang kita minta pada Allah tiap-tiap hari itu. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhan, bagilah saya di hidup di dunia baik dan hidup di akhirat pun baik. Okey, apa dia kebaikan dunia tuan yang ni kadang-kadang manusia salah faham Manusia selalu beranggapan bahawa kebaikan dunia benda itu baik apabila benda itu ikut kehendak dia. Itu sebab dia selalu dia define hasanah yang dimaksudkan selalunya orang tafsir tuan Rabbana atina fid dunya hasanah. Semuanya, wahai Tuhan, berilah aku kat dunia ni hasanah, kebaikan. Okey, tapi mereka maksudkan kebaikan tu adalah apa yang mereka terima. Contoh mereka nampak baik. Kalau kita tanya tuan-tuan, sihat tu baik ke? Sihat baik atau baik? Baik tuan. Tak sihat? Tak baik. Itu silap tuan itu adalah definisi yang silap. Itu sebab manusia selalu minta sihat. Okey? Dan manusia kalau kaya baik, miskin tak baik, pun salah. Kalau mereka berniaga, okey, bagi mereka baik tu adalah apabila mereka untung, rugi tak baik. Tapi cuba tuan-tuan bayangkan, kalau kita berniaga kita untung, kalau kita bekerja naik pangkat, lagi tinggi pangkat baik betul Kalau turun pangkat tak baik. Tapi cuba kita bayangkan dalam kehidupan kita, kalau kita kerja kita naik pangkat, tapi dengan kita naik pangkat tuan-tuan dan puan-puan, dia melambatkan kita solat berjamaah, baik ke tak baik? Apa? Baik tuan-tuan, dia bukan ikut kehendak kita, bukan ikut nafsu kita, bukan ikut keinginan kita. Naik pangkat tu akan hanya jadi baik tuan-tuan kalau dengan kita naik pangkat itu dia makin bawa kita rapat pada Allah. Mana naik pangkat lagi itu baik. Niaga, kalau dengan kita niaga tuan-tuan, kita banyak lagi untung. Dengan kita untung tu kita makin cepat lagi sembahyang di awal waktu. Kita sembahyang berjamaah. Kita makin lagi seronok untuk ngaji Quran tu. Maknanya untung bagi itu baik. Tapi kalau sebaliknya tuan-tuan, okey, manusia mungkin nampak berjaya, baik, apa yang mereka capai, tapi kalau benda tu bawa dia jauh daripada Allah tuan-tuan, mana benda tu tidak baik buat dia. Kehidupan di dunia tuan-tuan bukan dijamin atas apa yang kita terima tuan-tuan Kehidupan di dunia ni jaminan dia adalah Allah. Bukan jaminan dia pangkat kita, bukan jaminan dia harta kita, bukan jaminan dia pencapaian kita. Tapi itu yang manusia selalu faham begitu. Tapi yang sebenarnya jaminan kehidupan apa tuan-tuan? Tuan-tuan ikut pada ayat 123 ni Allah sebut apa? Walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kullu. Allah kata Allah lah yang memiliki perkara yang gaib yang di dunia, perkara yang gaib di langit dan di bumi. Semua tu Allah sahaja milik Allah.
Perkara yang gaib itu semua milik Allah. Saya ada tafsir ayat ini dulu. Belum Kenapa tuan-tuan? Bila Allah sebut kepunyaan Allah lah yang tersembunyi di langit dan di bumi. Gaib ni benda yang tersembunyi. Pernah tak tuan-tuan pergi jumpa orang? Orang tu cakap, kita cakap sama dia orang, saya ni datang ada tujuan tuan. Lepas tu orang tu cakap, apa tak payah beritahu, saya tahu apa sebab dia datang. Pernah tak dengar orang cakap macam tu? Pernah kan? Dia kata tu bagus tu. Maksudnya dia wali tu, wali. Sebab apa dia boleh tahu apa kita, apa dalam hati kita. Betul tak tuan? Kalau orang mengaku tuan-tuan, okey, dia kata dia boleh tahu apa dalam hati kita, dia boleh tahu apa tujuan kita tuan-tuan, dan orang panggil dia wali, yang sebenarnya dia bukan wali tuan-tuan. Dia sebenarnya apa? Dia sebenarnya adalah wali. Sebab apa wali? Sebab dia goreng kita. Okey, tak ada siapa pun tahu apa dalam hati manusia. Kalau dia kata dia boleh tahu apa dalam hati kita tuan-tuan, tuan-tuan jumpa CEO Petronas, employ dia jadi apa dia tuan-tuan? Jadi konsultan ilmu gaib. Suruh dia cari minyak. Kat mana ada banyak minyak? Pakai apa? Pakai firasat dia. Nampak? Yang sebenarnya tuan-tuan, tidak ada siapa pun manusia yang tahu apa dalam hati manusia. Rasulullah SAW tuan-tuan, Rasulullah SAW pun zaman dia Rasulullah tak tahu siapa dia orang munafik. Sebab munafik ni benda yang duduk dalam apa? Dalam hati manusia. Sehingga Allah wahyukan kepada dia, baru Allah beritahu siapa selarai orang munafik. Kalau tak ada Rasulullah SAW tak tahu. Even Umar pun, kalau nak kata wali, Umar tu adalah yang paling wali sekali antara manusia, betul tak? Sebab syaitan pun dapat dengan dia, Sayyidina Umar. Tapi Umar sendiri pun tak tahu siapa itu orang munafik. Sehingga bila turun wahyu, Allah beritahu siapa orang munafik kepada Rasulullah SAW. Umar tanya para sahabat, ada tak selarai nama aku dalam list tersebut? Bimbang dia Umar. Takut tu. Jadi maknanya tuan-tuan, kalau ada orang manusia macam kita ni, kata mereka tahu apa yang dalam hati manusia, sebenarnya mereka bohong. Tapi ini yang kadang-kadang sebahagian daripada masyarakat kita tertipu tuan-tuan. Kenapa tertipu? Sebab mereka tidak mengaji Quran. Kadang-kadang apa yang mereka agak tu cuma koinsiden. Dia kata betul Ustaz, dia tahu apa dalam hati saya. Saya datang tu dia tahu. Tapi kalau dia tahu pun tuan-tuan, itu cuma koinsiden sahaja. Kalau betul-betul dia tahu tuan-tuan, suruh dia baca tu apa pemikiran-pemikiran tu menteri-menteri kabinet. Okey? Suruh dia baca bila tarikh pilihan raya. Suruh dia baca. Suruh dia baca apa lagi? Dekat mana dia orang nak buat investment tahun depan. Terus sebab Rasulullah SAW sendiri kata, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khairi wa ma massani as-su. Kalau aku ni tahu benda yang gaib, Rasulullah kata, nescaya aku akan bawa banyak-banyak kebaikan pada diri kita. Kita kalau tahu benda gaib tu tuan, dalam hati manusia tuan, kita boleh jadi orang kaya tu. Boleh orang kaya. Itu sebab saya kata boleh jadi konsultan ilmu gaib. Nampak? Tapi cuba tanya orang yang apa, yang kata dia tahu apa dalam manusia tu, tengok dia kaya ke tak kaya. Kalau dia kata dia tahu ilmu gaib. Jadi Allah sebut kat sini tuan-tuan, walillahi ghaibus samawati wal ardh wa ilaihi yurja'ul amrukum, dan kepada Allah lah semua keputusan itu, semua results itu semuanya milik Allah tuan-tuan. Dalam kita berusaha, we expect the results tuan-tuan. Tapi result bukan milik kita tuan-tuan. Ini saya dah cerita dahulu. Result adalah semua urusan Allah. Jadi Allah suruh kita buat apa tuan-tuan? Fa'budhu. Wahai manusia, tugas kamu cuma berusaha sahaja. Tapi yang dimaksudkan usaha oleh Allah kat sini adalah yang dipanggil ketaatan. Fa'budhu makna taatlah pada dia, makna taatlah pada Allah. Itu sebab tugas kita tuan-tuan. Kita kena train mindset kita tiap-tiap hari tuan-tuan. Kalau kita nak jadi orang yang tenang tiap-tiap hari, kita kena train mindset kita tiap-tiap hari, focus on effort. Jangan focus on results. Sebab kalau kita start focus on results, dia akan buat kita worry, dia akan buat kita stress, dia akan consume our energy. Dan kita punya energi tuan-tuan akan jadi sikit untuk fokus pada effort. Nampak? Jadi tuan-tuan, sebab Allah kata fa'budhu, wahai manusia, usahalah. Manusia kat sini apa tuan-tuan? Usaha yang Allah suruh kita fokus adalah pastikan setiap aktiviti kita daripada pagi tadi sampai tengah hari, sampai petang nanti, pastikan ianya mengikut peraturan Allah SWT. Comply to the rules. Itu sebab takwa itu dipanggil compliance.
Okey, jadi kalau kita mampu buat benda tu tuan-tuan, kita mampu buat benda tu, Allah kata wa tawakkal alai. Apa makna wa tawakkal alai? Apa tawakal tu? Apa makna berserah? Apa makna berserah? Apa maknanya? Kalau kita cakap berserah tuan, kita tawakal, mana kita tawakal pada Allah, kita berserah pada Allah. Apa maknanya? Dalam practical language. Saya tak mau dalam theoretical language. Kalau kita faham secara teoretikal, kita tak nampak Quran nanti dalam application kehidupan kita.